Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Apa khabar semua tuan-puan? Uh, Alhamdulillah. Pagi ni saya nak share dengan anda something. Uh, tajuk dia menarik tuan-puan eh. Sebab tajuk ni adalah tajuk yang orang suka tanya. Dia tanya macam mana Faizul ada tenaga untuk bercakap, tenaga untuk itu, tenaga untuk ini. Jadi saya nak share dengan anda Moga-moga uh, dia boleh bantu anda Dan memberi anda satu perspektif Tuan dan Puan, uh, tajuk kita pagi ni adalah Macam mana nak bina tenaga untuk berjuang Okay um, Kita perlukan tenaga untuk berjuang Sama ada you seorang ayah Seorang ibu Seorang bos uh, Seorang supervisor barangkali Atau sesiapa saja Perjuangan ini memerlukan tenaga yang dahsyat Tuan dan Puan uh, Maksudnya Sesiapa yang ada tenaga yang dahsyat insya Allah dia akan berjaya dalam apa yang diperjuangkan Sama ada dia perjuangkan uh, agama Sama ada dia perjuangkan kerja Atau apa saja tuan dan puan So hari ni saya nak share dengan anda Macam mana tuan dan puan Untuk kita uh, boleh capai benda-benda ni semua Okay boleh eh InsyaAllah tuan dan puan Okay so tuan dan puan uh, pada yang baru join saya, terima kasih kerana join saya uh, Topik pagi ni adalah Macam mana nak bina tenaga untuk berjuang Okey, cantik terbaik tuan-tuan uh, Terima kasih Muhammad Nakib Akmal kerana join saya Hari Hati Anim kerana join saya pagi ni uh, Sorry lah saya dah lama tak dah buat live dah ni kan Cuma bila datang semangat tu saya buat live lah Okey, menarik tuan-tuan Okey, tuan-tuan um, Tenaga untuk berjuang ini topik kita pada pagi ni Anda cuba hadamkan dan kalau boleh tuan dan puan uh, Cuba implement Dan anda akan dapat rasa tuan dan puan Apa dia punya Kebaikan-kebaikan uh, dia Dan percayalah tuan dan puan uh, Dia akan banyak bantu anda Okay Right Terbaik tuan dan puan Okay Syariza Terima kasih Syariza join saya pagi ni Terima kasih Okay tuan dan puan Mula-mula hmm, anda -mula kena faham eh uh, Macam mana nak bina tenaga Tuan dan puan Saya suka gambarkan Kita ni Macam ada dua orang dua dua jenis manusia tu tuan puan eh satu manusia yang anggap diri dia macam bateri ya eh. okey satu lagi manusia yang anggap diri dia tuan dan puan macam uh, generator tuan puan. ha ni ada dua jenis manusia je tuan dan puan eh satu yang anggap diri dia macam bateri satu lagi yang anggap diri dia macam generator maksud generator ni apa tuan-tuan puan? Uh, kalau tuan-tuan puan nak tahu uh, power generator tu kan kan uh, a okey tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan uh, kebanyakan daripada kita rasa dia, dia you rasa you macam bateri. Maknanya you akan guna tenaga sampai habis. Lepas tu you kena beli bateri baru. <tulah> kan? Tapi sebenarnya tuan-tuan puan untuk bina tenaga kita kena do bayangkan diri kita macam power generator. Ha power generator ni maksudnya apa tuan-tuan puan? Dia ada dua lah yang kecil kalau tuan-tuan pergi pasar malam, pasar malam kan. Uh, mereka kan uh, gunakan generator kecil tu, genset-genset tu kan. Uh, tapi ada yang besar lagi macam TNB punya generation, uh, uh, tempat generation tuan-tuan-puan. So, uh, berhenti fikir macam bateri, okey, Berhenti fikir macam bateri. Fikirlah tuan-tuan dan -tuan -tuan, puan macam mana kita boleh jadi apa yang dipanggil tuan-tuan-puan generator. Dan tuan-tuan dan -tuan puan kenapa saya cakap macam ni Sebab generator ni tuan-tuan dan -tuan puan Perasan tak Dia memberi tenaga pada sesuatu And keep on diberi tuan-tuan dan -tuan puan ha. Okay So idea dia adalah Dekat macam mana kita jadi generator ha Supaya kita boleh produce generate apa? Cumanya tuan dan puan Kalau nak tanya saya nak jadi genset ke Nak jadi power plant kan ha, Itu terpulang pada tuan dan puan Okay. Cuma saya nak beritahu tuan-tuan dan puan, untuk menghasilkan tenaga untuk kita berjuang ni tuan-tuan dan puan, kita kena fikir macam mana kita boleh jadi generator dan tuan-tuan dan puan, yang paling bestnya apa tuan-tuan dan puan kan? Uh, dia untuk generate power sebenarnya, dia perlukan power juga. Betul tak tuan-tuan dan puan? Maksudnya, ada pun generator kan, kita tarik kan. Hmm, kita tarik kan. Kita tarik kan, kita tarik kan. kan? Uh, itu sebenarnya adalah penghasilan power untuk menghasilkan power yang besar. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Saya nak share macam ni tuan-tuan puan eh? Rupa-rupanya kita masih memerlukan tenaga kecil untuk menghasilkan tenaga yang besar tuan-tuan puan. So yang ni yang saya nak share dengan anda tuan-tuan puan supaya anda ada tenaga sampai bila-bila untuk terus berjuang sama ada dalam bidang sales, sama ada dalam bidang apa saja tuan-tuan puan yang nak buat tuan-tuan puan nak buat dalam hidup. Boleh ke boleh? terbaik Tuan-Puan okay. So Tuan-Puan uh, selamat pagi Bahagia-bahagia lah bahagia. saya, uh, saya nanti pukul 8 saya join bahagia nak tengok kan Okay Tuan-Puan Pada yang baru join saya uh, Topik saya mudah je hari ni adalah Bina tenaga untuk berjuang Saya dapati ramai di, kaleng, di kalangan kita Tuan-Puan kan uh, Buat satu benda tak habis Buat satu benda tinggal separuh jalan kan Ada tu lagi tuan tuan Baru nak start buat tak jadi buat kenapa tuan-tuan puan you don't have the, that amount of energy tuan-tuan anda tak ada tenaga yang cukup untuk buat benda ni dan anda ada alasan anda sendiri yang mana anda akan buatkan orang percaya pada alasan anda dan anda akan berjaya eventually you akan berjayalah meyakinkan orang tentang ketidak uh, efisienan anda ketidak Kekuatan anda dan macam ni Tapi tuan-tuan Pagi ni Saya nak minta anda Buang alasan tu semua Anda fokus pada saya Saya nak cerita Tentang macam mana Nak bina tenaga Untuk terus berjuang Tuan-tuan Sebab ini soalan yang selalu ditanya pada saya Macam mana Macam mana Encik Faizal ada tenaga So cakap terang-terang Tuan-tuan Saya tak ada tenaga Tapi saya generate tenaga Dan untuk generate tenaga Tadi saya share dengan anda Tuan-tuan kan? uh, Kita perlu jadi Macam genset Genset ni Tuan-tuan Kalau pergi pasar malam kan Pasar malam kan Dia ada mesin genset tu kan kalau you tengok tuan-tuan puan, dia menghasilkan tenaga sepanjang malam Dan lagi minyak ada Macam tu lah tuan-tuan puan, kita kena anggap diri kita Okay tuan-tuan puan So, uh, mari kita mulakan eh The idea is very simple Kita kena fikir kita macam genset Dan untuk hidupkan genset We still need a little bit of power Maksudnya apa tuan-tuan puan? Kalau tuan-tuan tengok kan, genset yang besar-besar kan Bila kita tarik kan, tarik kan Sebenarnya itu sedikit power yang dihasilkan Untuk memulakan tenaga tuan-tuan puan So yang ni lah yang kita lupa nak buat Dan kita sentiasa anggap diri kita macam bateri Bateri ni bateri biasa lah bateri yang kecil tu kan Di mana kita percaya satu hari nanti bateri ni akan lemah Dan kita akan kehilangan power Dan bila benda tu berlaku tu tuan-tuan dan puan -tuan, Life as usual kan betul tak Anda akan cuba cari bateri baru So this is not good idea tuan-tuan dan puan -tuan. Saya nak share dengan anda tips-tips Macam mana tenaga kecil itu boleh menghasilkan tenaga yang besar macam genset yang saya cakap tadi. Okay. Are you ready for that? Terbaik tuan dan puan. Okay. Nombor satu tuan dan puan. Ini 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 ikut apa yang saya lakukan tuan dan puan kan. Anda mungkin boleh bersetuju. Anda mungkin boleh kata mm, tak kena dengan aku. Tapi percayalah tuan dan puan. Saya dah jumpa banyak orang. And this is what. Uh, make people have the energy untuk berjuang dalam business dia dalam uh, dalam apa saja yang dia buat tuan-tuan. Okey, nombor satu tuan-tuan, nombor satu. By the way, saya ada tujuh nak share dengan anda uh, Dan nombor satu adalah tuan dan puan kan? Untuk kita uh, dapat tenaga untuk berjuang tuan dan puan Sebenarnya tips yang paling-paling-paling simple adalah tuan dan puan Sentiasa tolong orang lain dengan ikhlas tuan dan puan ha, ha. Maksudnya apa tuan dan puan Tuan dan puan uh, Rupa-rupanya tuan-tuan dan puan saya, saya tak nak cerita benda yang kata orang tu agak Kata orang tu Agak biasa dengar lah Kita kena ada impian Kita kena ada itu Kita kena Ini klise sangat lah tuan-puan -tuan, kan Saya tak nak cerita tentang benda tu kan Anda pun boleh baca lah Benda mana-mana Kalau anda nak tahu tentang benda tu Cuma apa yang saya nak share dengan anda lah Benda-benda yang saya praktikkan Yang saya rasa macam Saya nampak ada orang-orang hebat di luar sana Duk praktikkan benda tu tuan-puan -tuan. Okay Okay So, are you ready kan? Kalau you ready, uh, type ready kat itu Saya nak share dengan anda Okay, Muhammad uh, Fahmudin, terima kasih uh, Datu, Datu, apa khabar Datu? Apa khabar orang Labuan? Alhamdulillah Okay, Tuan-Puan -tuan. Okay, uh, kepada yang baru join saya Tuan-Puan uh, Topik kita mudah je hari ini adalah Bina tenaga untuk berjuang Dalam apa juga yang anda lakukan Okay, so Tuan-Puan uh, Macam mana nak bina tenaga? Ini tips-tips yang saya ada dan tips nombor satu tuan-tuan-puan adalah Tolong orang lain dengan ikhlas Maksudnya apa tuan-tuan-puan? Tuan-tuan macam ni eh Rupa-rupanya tuan-tuan Bila kita buat kebaikan pada orang lain tuan-tuan-puan kan Maksudnya apa tuan-tuan-puan? Uh, ada orang minta bantuan Dan kita bantu dia tuan-tuan-puan Rupa-rupanya Bila kita start bantu orang lain dengan ikhlas Okay? Syaratnya mesti ikhlas tuan-tuan-puan Sejauh mana rendah atau tinggi ikhlas tu Tu pula anda kan Rupa-rupanya kita dapat apa yang dipanggil natural power tuan-tuan puan. Sebab apa tuan-tuan puan? Bila kita nak bantu orang lain dengan ikhlas, kita sebenarnya buat sesuatu yang Allah suka tuan-tuan puan. Bila kita buat sesuatu yang Allah suka tuan-tuan puan, Allah akan bagi apa yang kita suka. <baya>, ha insya-Allah insya-Allah. Maksudnya apa tuan-tuan puan eh? Saya nak ambil contoh nak bagi tahu pada anda tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, hari ini kita semua tahu sumbangan Ustaz Abid Liu tuan-tuan puan dalam membantu orang lain. Tuan-tuan puan, tahu tak setiap kali dia buat kebaikan, kan? ataupun setiap kali kita buat kebaikan, we we'll feel good tuan-tuan. Kita we, we we feel good about it. And this feel good ni tuan-tuan rasa rasa bagus ni tuan-tuan. Sebenarnya adalah satu tenaga yang orang lain tak nampak tuan-tuan puan. Yang orang nampak adalah bila kita tolong orang, kita akan kehilangan masa, kita akan kehilangan duit, kita akan kehilangan tenaga. Tapi tuan-tuan apa yang saya tahu daripada guru-guru saya tuan-tuan puan, apa yang saya nampak guru-guru saya buat tuan-tuan puan adalah membantu orang lain dengan ikhlas tuan-tuan. Soal ikhlas sikit ke, ikhlas banyak ke, itu tak usah bincang lah, sakit kepala je kan. Rupa-rupanya tuan-tuan puan, anda kena tolong orang lain. Kenapa tuan-tuan puan? Bila anda cuba dan mula tolong orang lain tuan-tuan puan, anda akan dikurniakan tenaga-tenaga tertentu tuan-tuan puan. Dan tenaga ini, dia akan berpanjangan ke dalam anda punya perjuangan tuan-tuan puan. So saya ambil cerita lah tuan-tuan Kalau anda yang paling senang lah Ustaz Abiliu Dia tolong orang sana, tolong orang sini, tolong orang sini Percayalah tuan-tuan perempuan -tuan, Bila dia tolong orang He have feel good Feel good ni apa maksudnya tuan-tuan perempuan Feel good ni macam mana tuan-tuan perempuan eh Tuan-tuan puan pernah tak uh, Lepas uh, habis solat saja Tuan-tuan rasa bersih rasa, rasa feel good kan Feel good kan So tuan-tuan perempuan Yang ni lah dipanggil tuan-tuan perempuan kan eh? Rasa feel good Dan that feel good tu Rasa feel good ni tuan-tuan Dia jadi energy untuk kita lah tuan-tuan Itu pasal lah tuan-tuan Ada orang berkira nak tolong orang Kan? Especially bila dia sibuk dah Tapi biar saya cerita dengan anda Sibuk macam mana pun anda Please help others Tolong orang lain Kenapa tuan-tuan puan? Dengan menolong orang lain Anda akan dikurniakan tenaga yang anda sendiri tak pernah terfikir Ah, ha, yelah tuan dan puan Dia orang kata Habis tenaga kena ambil vitamin C ke apa semua kan Itu klise sangat Saya tak nak bincang dalam Perbincangan kita pada pagi ni Cuma saya nak beritahu itu tuan-tuan Tips nombor satu Please help others Tolong bantu orang dengan ikhlas Bukan kerana semata-mata Kerana duit tuan-tuan InsyaAllah Anda akan dapat tenaga yang luar biasa tuan-tuan So soalannya adalah Siapa anda bantu hari ni Siapa anda bantu kejap lagi Siapa anda bantu semalam Siapa akan anda bantu besok Yang ni tuan-tuan Saya tengok Kita dapat uh, Different uh, thoughts tentang benda ni Dan Kebanyakan ni kita rasa macam bantu orang ni uh, Bantu orang ni kadang-kadang dia tak buat apa Don't, don, don, don think that tuan-tuan puan -tuan. Kerja kita, tanggungjawab kita hanya perlu bantu saja Sama ada dia nak ikut, dia tak ikut Itu perkara kedua Sebab apa tuan-tuan puan -tuan -tuan? Yang kita nak fokus adalah Bila kita bantu orang adalah We feel good We feel great tuan-tuan puan -tuan -tuan. Sebab apa Bila kita bantu orang ni tu Ada dua tiga rasa tuan-tuan puan Nombor satu, rasa bagus Kedua tuan-tuan puan -tuan, Rasa kita boleh buat Kenapa tuan-tuan puan? Sebab kita sebenarnya dalam pada menasihat orang lain, kita sebenarnya menasihatkan diri kita. So, when kita rasa kita boleh buat, inilah dia panggil tenaga tuan-tuan puan. Okey, tuan-tuan puan. Ini nombor satu. Apa khabar semua? Alhamdulillah tuan-tuan puan. Okey, terbaik. Nombor dua tuan-tuan puan, ubah frame berfikir. Ubah frame berfikir ni macam mana tuan-tuan puan? Ha, kalau tuan-tuan ada masa, tolong typekan untuk saya kan. Nombor satu adalah tolong orang lain untuk dapat tenaga luar biasa. Ha, itulah tuan nombor satu. Nombor dua tuan dan puan adalah ubah frame berfikir. Apa maksud ubah frame berfikir tuan dan puan? Macam ni tuan dan puan. Eh? Sekarang ni COVID kan? Dan kita dah tahu dah beberapa negeri ada PKP. Ingat tak masa PKP tuan dan puan? So apa yang orang PKP you fikir? Orang fikir macam ni tuan. Ada orang fikir macam ni. Ha? Frame dia tu so apa tuan dia kata? PKP ni datang habis laku. Ha, ni tuan dan puan ini frame berfikir. Maknanya dia jadikan PKP tu sebagai frame dan dia dalam frame itulah. Okey. Tetapi tuan-tuan puan, kita boleh ubah saja frame berfikir tu di mana PKP ni datang, kan? Kita nampak peluang untuk kita pergi lebih jauh dalam hidup kita tuan-tuan puan. So ini ini benda-benda yang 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 orang terlepas pandang. Kenapa tuan-tuan puan kita kena tukar uh, frame berfikir? Sebab saya ramai saya tengok ramai daripada sahabat-sahabat saya, kawan-kawan saya yang bila berlaku sesuatu saja dia punya frame berfikir adalah keadaan ini akan menjatuhkan dia. Keadaan ini akan buatkan bisnes dia jat, uh, ni, makin berkurangan. Keadaan ini akan buatkan gini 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 gini. Ini ini frame berfikir. Tetapi tuan-tuan puan, saya akan buat apa tuan-tuan? Keadaan ini akan bawa aku pergi lebih jauh. Menipulah kata tak ada tuan-tuan perasaan tu kadang-kadang. Tetapi tuan-tuan, lawan kita, lawan frame kita. Kita kita ubah frame kita tu. Kita cakap apa? Okey, mungkin PKP ni jadi untuk jadikan aku gini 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 gini. Ini dipanggil frame berfikir tuan-tuan. Mungkin uh, macam sekarang tuan kan, uh, ada orang bila bila dia kata uh, PKP ni tak boleh pergi training. Dia kata PKP tak boleh Frame dia adalah PKP PKP ni tak boleh pergi training Sebenarnya tuan dan puan Kita boleh ubah PKP ni adalah masa untuk Pergi training dengan lebih baik Berbanding dengan sebelum ni tuan dan puan So ini dia panggil Ubah frame berfikir Apabila anda ubah frame berfikir Sebenarnya anda dapat A positive view Dalam macam mana nak menghadapi And this positive view Akan menjadi energy untuk anda apa-apa jadi pada hidup saya tuan-tuan puan kan? Apa-apa berlaku di keliling saya tuan-tuan puan, saya sentiasa fikir tentang macam ni. Okey, mungkinlah aku dimarah macam ni untuk aku pergi lebih jauh. Kan? Saya tak fikir aku dimarah macam ni sebab uh, orang tu tak suka aku. Itu dia panggil frame negatif. Saya sentiasa ubah frame, ubah frame saya dan bila saya ubah frame saya, saya tak adalah melayan sangat perasaan sedih dan pilu dalam hidup saya. So macam tu juga tuan dan puan Anda kena hati-hati bab ni tuan dan puan Sebab dia betul-betul boleh beri impak yang besar So Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera pada sahabat-sahabat yang baru join saya uh, Topik adalah bina tenaga untuk berjuang Tuan dan puan saya yakin sangat Anda ni sedang berjuang dalam perniagaan anda Sedang berjala, berjuang dalam hubungan suami isteri Sedang berjuang dalam bisnes anda Sedang berjuang sebagai seorang pekerja Sebagai seorang bos Dan seringkali tuan-tuan kita kehabisan tenaga Dan bila kita kehabisan tenaga tuan-tuan Apa akan jadi? Kita akan rasa stres Kita akan rasa macam burn out kita akan rasa macam-macam tu tuan, tuan puan. So hari ni saya nak share dengan anda macam mana nak bina tenaga ikut apa yang saya uh, amalkan tu tuan, tuan puan. Saya tak nak cerita tentang benda-benda cliche -benda lah kena ada impian, kena ada tu semua saya tak saya tak. Saya nak cerita simple saja dan tadi tu tuan-tuan saya ada share dengan anda yang uh, penonton sebelum ni kita ni ada dua cara tuan-tuan. Satu yang anggap diri dia bateri satu anggap di dia generator tuan -tuan. Generator atau genset tuan -tuan. Tuan -tuan, tuan Untuk bina tenaga Kita kena fikir macam Generator Maksud generator di sini apa tuan -tuan, adalah Bateri ni tuan -tuan, kita fikir apa tuan? Lepas habis guna power habislah kan Tapi generator lain tuan -tuan. -tuan. Generator adalah dia ambil power yang kecil Untuk menghasilkan power yang besar Contoh tuan-tuan kalau you pergi TNB plant Ataupun tak payah banyaklah. Kalau tengok pasal malam kan ada genset kan Dia tarik-tarik-tarik-tarik-tarik tu lah bila genset ni tarik tuan-tuan Dia menghasilkan tenaga Dia menghasilkan tenaga kecil Untuk menghasilkan tenaga yang besar So itulah tuan-tuan puan Dia punya the idea of uh, Bina tenaga untuk berjuang tuan-tuan Dan tenaga ni penting sangat Sebab saya tengok ramai daripada anda Yang semangat sekejap Lepas tu ke laut Kan Yang kata orang beriaya lah Nak join tu Nak join ni join. Lepas ya? tu Sampai 2 minggu 3 minggu Dah mulalah Lalai Lupa ketinggalan semua kan So hari itu pasal lah saya bawa topik ni tuan-tuan Dia panggil banner teragun untuk berjuang Saya dah cerita dah dua poin penting tuan-tuan Nombor satu adalah tolong orang lain Anda kena tengok saya punya rakaman semula Okay, sekejap lagi lepas habis live ni Anda boleh tengok balik Nombor dua tuan-tuan puan -tuan, adalah Ubah frame berfikir Saya dah kupas banyak dah dan nombor tiga tuan-tuan puan -tuan, Nombor tiga ni adalah dipanggil potong pengaruh negatif tuan-tuan puan -tuan. Apa maksud potong pengaruh negatif Tuan-tuan puan uh, Saya nak bawa gambaran mudah saja tuan-tuan eh. Saya bila tengok TV kan, kadang-kadang kita duduk tengok TV kan ataupun bila saya baca tuan-tuan. Bila saya baca sesuatu atau tengok sesuatu tuan-tuan, apabila saya nampak bacaan saya ni menuju ke arah boleh menjadikan saya ni positive negative thinker kan. I'm going to stop read. Itu nombor satu Kedua tuan-tuan apabila saya berbual dengan orang dan saya nampak mamat tu atau minah tu tuan-tuan start bercakap benda-benda yang negatif tu nak yang mana saya boleh detect Saya akan terambil Negatif dia ni Dalam hidup saya Saya akan berhenti Saya akan tinggalkan dia Saya akan balik Buat benda-benda Yang positif tuan-puan So Hati-hati tuan-puan eh Sebab Negatif uh, Apa ni Dia suck the energy Dia suck the energy puan. When it suck the energy Tuan-tuan-puan Nampak hodoh lah tuan-puan Okay So uh, Saya harap anda faham Nombor empat tuan-tuan-puan Adalah besarkan circle anda Apa maksud besarkan circle anda Tuan dan Puan, one of the way untuk bina tenaga untuk berjuang, Tuan, -tuan dan Puan, adalah kita duduk dalam circle yang lebih positif, tuan, tuan dan Puan. Apa maksud circle lebih positif, tuan, tuan dan Puan? Tuan dan Puan, walau macam mana hebat pun anda, walau macam mana bisnes besar pun anda, percayalah anda akan kena apa yang dipanggil tuan -tuan, kekurangan tenaga dalam berjuang, tuan, tuan dan Puan. So, besarkan circle ni macam mana, Tuan, -tuan dan Puan? Besarkan circle ni senang saja, Tuan, -tuan dan Puan. Tolong cari the unsung hero the unsung hero di kalangan circle kita okey tuan-tuan puan contoh macam ni eh. kita dah nampak dah sifu-sifu besarlah kita nampak orang hebat kan tetapi tuan-tuan kena tahu bukan semua orang yang terkenal tu hebat tuan-tuan dan puan ada juga orang yang hebat tapi tak terkenal tuan-tuan dan puan cari mereka ni dipanggil the unsung hero hero-hero yang telah bantu orang lain tapi mereka ni tak terkenal Duduk dengan mereka tuan-tuan dan -tuan, puan Kena cari, kena cari tuan-tuan dan -tuan, puan Dan biasanya mereka ni tak buat Dia punya circle-circle sendiri Dia tak buat tuan-tuan dan -tuan, puan Kan, you have to be their friend Anda kena pergi duduk di kalangan mereka Kan, dan jangan terkejut tuan-tuan dan -tuan, puan Kadang-kadang mereka ni nampak biasa-biasa je kan ha, Dia nampak pakaian dia pun biasa-biasa Tapi these people tuan-tuan dan -tuan, puan Dia panggil circle yang ganas So yang ni tuan-tuan dan -tuan, puan Anda kena Daripada besarkan circle anda dengan tu tuan-tuan puan. Okey, nombor 5 tuan-tuan puan. Nombor 5, saya dah kau empat nombor 5. Okey, yang ni klise sikit ha. Lah. Ini klise sikit tapi saya tak boleh sekau tak sebut benda ni tuan-tuan puan. Dia panggil syukur dengan kawan-kawan yang kita ada. Syukur dengan pencapaian yang kita ada. Syukur dengan banyak perkara yang dikeliling kita tuan-tuan puan. Dak, kenapa saya cakap yang ni boleh uh, boleh buatkan kita dapat tenaga banyak. Tuan-tuan puan, bila kita bersyukur Bila kita rasa syukur kan Syukur kan Kita punya tenaga sebenarnya Maintain tuan-tuan puan ha. Tetapi bila kita rasa tak cukup Kita rasa macam mana aku tak dapat ni Macam mana aku tak dapat ni Kenapa aku tak boleh capai ni kan Tuan-tuan puan Dia sebenarnya drain your energy Dan bila dikurangkan energy kita tuan-tuan puan Berita buruk bagi kita lah So ini tu bahagian tuan-tuan dalam kak syukur ke Kenam tuan-tuan Fikir macam superhero apa maksud fikir macam superhero tu? Ini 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 tips yang bagus tuan puan eh. Fikir macam superhero adalah bila you nampak masalah, bila you nampak masalah, you punya kepala otak fikir macam mana nak selamatkan orang, macam mana nak jadi superhero tuan puan. Superhero apa cerita dia? Dia nampak masalah, ha, dia kata okey, dia berlari, dia, terjun, dia selamatkan. Ha, dia, macam tu juga tuan puan. Bilalah tuan dan puan, you nampak masalah dalam hidup you, you nampak banyak benda kurang, banyak benda banyak. Eh? Apa you buat tuan-tuan puan Jangan fikir panjang Terus pergi selamatkan ha, Sebab superhero tak pernah fikir Kalau aku selamatkan dia Aku mati sekali kat tak lah. Superhero dia datang Oh dia datang Oh dia datang Dia selamatkan orang Macam tu juga tuan-tuan puan you, you kena ada di superhero thinking tuan-tuan puan Terus lakukan Apa yang you lakukan Without doubt ha, Itulah tuan-tuan panggil Berfikir macam superhero Nombor tujuh The last one tuan-tuan puan buat keputusan untuk masa hadapan. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan dipanggil uh, ini, banner leading uh, division. Ha uh, dia dipanggil banner leading division. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, sering kali bila kita menerajui sebuah organisasi, sering kali bila kita berfikir tuan-tuan dan puan sebagai ketua keluarga, sebenarnya kita dah nampak masa depan. Contoh-contoh tuan-tuan dan puan ni saya nak share dengan tuan-tuan dan puan supaya tuan-tuan dan puan Uh, dapat some view bukan saja dapat dia punya tool saja tapi tuan tuan puan pada tahun 2018 pada tahun 2018 saya dah nampak dah yang masa depan dalam bidang training adalah e-learning tuan tuan puan e e-learning apa maksudnya tuan tuan puan kita uh, orang belajar bukan datang ke kelas-kelas lagi dah orang datang uh, orang belajar dekat handphone orang belajar dekat laptop tuan tuan puan tetapi masa tu tuan-tuan market dikeliling ataupun kawan-kawan saya semua begitu tak percaya tentang benda tu tapi saya dah nampak masa depan dah. Jadi apa saya buat tuan-tuan puan? Saya ambil keputusan untuk engage dengan saya ambil keputusan buat keputusan untuk engage dengan masa depan. Maksudnya apa tuan-tuan puan? Saya beli barang-barang untuk e-learning. Contoh kata saya beli softbox, saya beli tu kamera tu, saya beli kamera ni. Yang sebenarnya saya nampak buat masa ni uh, memang tak ada di balik pulangan, tapi saya buat keputusan untuk masa depan dan saya nak cerita apa tuan-puan. -tuan, Kadang-kadang you dah nampak dah masa depan tetapi you tak nak buat keputusan sebab you rasa hmm, mungkin jadi kot mungkin tak jadi kot Macam saya bila saya nampak saja masa hadapan tuan-puan -tuan, apa saya buat? Ni kan? saya buat keputusan untuk engage dengan masa hadapan. Contoh kata, saya buat keputusan untuk membeli untuk masa hadapan. Saya buat keputusan untuk melabur untuk masa hadapan. Saya buat keputusan untuk uh, apa ni? Untuk uh, uh, untuk buat sesuatu yang mana Walaupun dia dua tahun lagi Saya dah start engage dengan dia Engage maksudnya apa tuan puan Saya dah buat sesuatu Untuk pastikan saya tu uh, uh, Apa ni terus uh, Apa ni engage dengan masa depan Macam tu lah tuan puan <laughs> kan? So ramai daripada kita tuan dan puan Dia tak nak engage tuan puan dia tak, dia tak nak buat keputusan untuk masa depan Maksudnya dia dah nampak dah Dua tahun lagi akan jadi macam ni Lepas tu dia buat macam ni Lepas tu dia Habis tahu lagi akan jadi macam ni Lepas tu dia buat macam ni Enam bulan lagi akan jadi macam ni Lepas tu dia buat macam ni Contoh yang paling jelas macam ni lah tuan puan Uh, saya nak share dengan tuan satu cerita Supaya anda faham lah Okey Tuan dan Puan uh, Kan masa jadi PKP ni Saya buat uh, Apa ni? Saya buat kursus Virtual Reality Apa maksud Virtual Reality tuan? Uh, saya ajar orang Macam mana nak ajar online Okey tuan dan puan So Alhamdulillah ramai yang datang Tetapi tuan dan puan Saya tengok sangat sedikit Yang implement ilmu saya selepas itu Ya kan? Okay? Dan bila saya tanya-tanya balik mereka, sebenarnya mereka takut nak buat keputusan. Takut nak beli barang, kan? Takut. Kalau tak jadi macam mana? Dia, dia, dia kata, kalau tak jadi, kalau PKP kalau PKP pilih sekejap macam mana tuan-tuan puan? Saya kata, don't worry. Just do the decision. Kan? Ya? Bila buat decision, memanglah ada tak? Dan tuan-tuan puan, you know what happened? Ada yang tak buat, ada yang buat. Yang buat tuan-tuan puan online learning tu, mereka raih pendapatan yang boleh membantu mereka waktu PKP. Yang tak buat tuan-tuan puan, kan? Ya? Yang tak ada buat dengan harapan Yang PKP ni selesai Things go back to normal Tiba-tiba datang PKBB kali kedua And dia Energy drop habis Tuan dan Puan Kenapa Tuan dan Puan? Mereka sangkakan benda ni tak berlaku Tuan dan Puan Senang saja Bila you nampak masa depan Maknanya the God is sending you a message the, uh, Tuhan sedang beritahu you Inilah benda yang you boleh predict Dan Biasanya Tuan dan Puan Kita dah boleh rasa dah benda tu Tetapi kita takut nak buat keputusan untuk masa depan. So yang ni tuan-tuan puan bila kita takut buat masa, keputusan untuk masa depan kita tak ada energy. Macam saya lepas beli barang pada 2018 tu saya beli barang-barang saya je semua kan. Oh saya kata okey aku dah beli barang sah, aku dah kena buat benda ni. Aku kena buat yang terbaik sebenarnya. Kan kau tidak rugi sial kan. And I get the energy. Macam tu tuan-tuan puan kalau you nampak masa depan tu jelas ataupun you nampak ini inilah masa depan memang kita tak boleh nak mendidakkan tuan-tuan puan. So apa you kena buat You kena buat keputusan Tuan dan Puan Semalam saya buat coaching Dengan seorang uh, Founder untuk sebuah produk Tuan dan Puan Saya cerita dengan dia Tentang uh, Apa ni Tentang konsep Leading dalam decision Apa maksud Leading dalam decision Macam ni Tuan dan Puan eh? Saya bercerita dengan dia Yang dalam industri Kosmetik ni Tuan dan Puan dengan, uh, Dijangkakan Industri kosmetik ni Akan jatuh Tidak lama lagi Bukan maksud jatuh tuan-tuan puan kan Akan mengalami penurun tidak lama lagi Why? Ada banyak sebab tuan-tuan puan Antaranya tuan-tuan puan Generasi Z tuan-tuan puan Atau generasi anak-anak saya sekarang Diorang tak begitu gilakan uh, Kosmetik sebenarnya Kenapa tuan-tuan puan? Ni, ni cerita bodoh tuan-tuan Nampak macam tak masuk akal sikit kan Senang saja Antara satu sebabnya tuan-tuan puan They just not need that Because of what tuan-tuan puan? They have this info Diorang ada info ni yang boleh jadikan mereka lebih cantik tuan-tuan puan. Kan? Maksudnya kan handphone-handphone kita ada features kan untuk jadikan muka kita lebih uh, kemas semua kan. So dijangkakan tuan-tuan ni mengikut artikel apa ni artikel-artikel yang saya baca tuan-tuan tentang Kosmetik apa ni cosmetic industry in new frontier tuan-tuan puan tuan -tuan, eh. Kebanyakan industri kosmetik tuan-tuan puan akan berakhir dengan apa yang dipanggil tuan-tuan puan Sexuality wellness Maksudnya apa tuan-tuan Apa ni Kecantikan sexuality Maksudnya apa tu, ini Ni kelakar sikit tuan-tuan kan? uh, Dia akan berakhir dengan uh, Macam mana kita bagi uh, Produk Untuk orang-orang yang berumur sekarang ni Sebab bila dah umur 50 tahun Dia tak nak pakai eyeliner tu semua kan Betul tak kan Sebab dia nampak pakai eyeliner tu Dengan umur 60 tahun Tak kena So dia ada berapa bahagian badan dia Yang dia perlu jadikan cantik tuan-tuan uh, Mungkin dia akan work on that So apa yang saya nak share dengan anda tuan-tuan Saya kata Dengan Uh, founder kosmetik tu, saya kata apa tau you kena buat keputusan untuk future, maksudnya apa, you dah kena tahu dah produk baru untuk masa depan ni nombor satu, kedua dah you kena ready untuk uh, buat satu produk yang bukan kosmetik barangkali ni tapi saya kata dengan, kan dengar, contoh kata, apa ni, buat barang kosmetik, kenapa tuan-tuan, sebab mungkin dia too much produk kosmetik so, saya kata dengan dia, you kena buat produk yang bukan kosmetik base kalau lepas tu dia kata Tapi saya dalam industri saya tak nak lain tajuk Neolofa buat apa? Neolofa tuan-tuan puan dia buat susu pisang tu Nak tunjuk apa tuan-tuan puan Kalau you tengok Neolofa ni kan Saya saya tak tahulah tentang dia kan Tapi saya tengok keputusan yang dia dah ambil Untuk pergi ke buat susu pisang ni semua tuan-tuan puan Saya panggil a, a leading decision in, in, in future And this is good tuan-tuan puan anda kena buat keputusan untuk masa depan. Bila anda buat keputusan tu masa depan tuan orang puan percayalah you, you, you. Contoh kata anda nampak benda tu, anda apa anda akan lebih bersemangat, benda-benda macam ni tuan-tuan puan. Okey. So tuan-tuan puan, itu saja untuk saya tuan-tuan puan pada hari ini kan. Moga-moga tuan-tuan puan anda boleh dapat manfaat dia tuan-tuan puan. Moga-moga anda boleh gunakan apa yang saya share dengan anda untuk apa ni untuk move forward lebih baik daripada hidup anda So saya recap balik tuan-tuan puan eh. Kan? Macam mana nak bina struggle untuk berjuang tuan-tuan puan? Saya share 7 tips tadi tuan-tuan puan. Kalau anda terlepas, tolong tengok rakaman saya sebaik saja habis live ni. Nomor 1 adalah tolong orang lain tuan-tuan puan. Nomor 2 adalah ubah frame berfikir tuan-tuan puan. Nomor 3 adalah potong pengaruh negatif. Nomor 4 adalah besarkan circle anda tuan-tuan puan. Nomor 5 syukur tuan-tuan puan. Nomor 6 fikir macam superhero tadi saya dah bincang dan nomor 7 yang paling best anda kena dengar tuan-tuan puan adalah buat keputusan untuk masa hadapan. Which is orang yang tak ada tenaga ni tuan-tuan Kalau kita tengok kenapa dia tak ada tenaga adalah Dia tak pandai buat keputusan untuk masa depan Ataupun dia tak nak Dia relax tu untuk buat keputusan masa depan Okay Terbaik lah tuan-tuan puan Terima kasih banyak tuan-tuan puan -tuan, kena um, Watching me kan Kena apa ni Tengok live saya hari ni dan moga-moga tuan-tuan puan saya doakan anda yang terbaik untuk hari Jumaat ni hari ini tuan-tuan puan Allah bagi kekuatan Allah bagi ke, apa ni Uh, rahmat rahmat Allah pada anda semua. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum tuan-tuan puan. Jumpa lagi saya dalam sesi live yang seterusnya bersama dengan saya. Ya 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 ya. ya. Assalamualaikum.